Selamat malam, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel. Habislah Raja Petra Kamarudin kali ini. Adakah beliau kedapatan berbohong dan menipu? Adakah Raja Petra Kamarudin sebenarnya memperbodohkan rakyat Malaysia? Itu persoalan besar dalam ruangan konten malam ini apabila Raja Petra mendakwa kerajaan tak benarkan balik ke Malaysia dan beliau kata bukan beliau pengecut. Namun demikian, apa yang didedahkan oleh Raja Petra yang kononnya beliau ini tak dibenarkan balik. Kerajaan tak benarkan balik ke Malaysia dan bukan pengecut telah pun dibidas sepenuhnya oleh menteri dalam Kementerian Dalam Negeri. Nampaknya Raja Petra Kamarudin tidak menyangka beliau akan mendapat tentangan. Nampaknya Raja Kamarudin tidak sangka pun bahawa beliau akan dapat satu perkara yang luar biasa seperti ini. Apa yang dikatakan oleh menteri di dalam uh, negeri ataupun menteri Ke menteri keselamatan dalam negeri, beliau mengatakan bahawa jangan play victim kamu boleh kembali bila-bila masa kata Saifuddin kepada Raja Petra Kamarudin. Saudara-saudara sekalian, apabila um, Saifuddin Nasution Ismail menteri dalam uh, jabatan uh, menteri keselamatan dalam negeri mengatakan bahawa jangan main ataupun jangan play victim kamu boleh kembali bila-bila masa kata Saifuddin kepada RPK ini secara tidak langsung menjawab seakan-akan pembohongan oleh Raja Petra Kamarudin yang mana Raja Petra mendakwa beliau kerajaan tak benarkan beliau balik ke Malaysia dan bukan kerana dia pengecut tetapi jawapan kepada Saifuddin Nasution Ismail ini penulis blog kontroversi Raja, Putra, Raja Petra Kamarudin dia alukan untuk kembali ke Malaysia tetapi mesti melalui saluran yang betul dan mempunyai dokumen perjalanan yang diperlukan kata Saifuddin Nasution Ismail. Rupa-rupanya kerajaan tidak pernah menghalang untuk kairi, eh, untuk eh, Raja Petra Kamarudin kembali semula ke Malaysia. Namun, beliau perlu balik ke Malaysia mengikut saluran yang betul kerana Raja Petra Kamarudin bukan kayangan tidak boleh mendapat kelayanan istimewa dan beliau harus kembali ke Malaysia mengikut saluran yang betul saya setuju dengan apa yang dikatakan oleh uh, Menteri Keselamatan Dalam Negeri ini iaitu Raja Petra Kamarudin boleh pulang ke Malaysia tapi harus mengikut prosedur dan undang-undang Malaysia Menteri Dalam Negeri itu berkata Raja Petra boleh menghubunginya secara terus jika tidak mempunyai dokumen perjalanan yang diperlukan kalau dia rindu sangat nak balik ke tanah air, dia pun rakyat Malaysia. Dia nak balik, dia cuma perlu buat benda yang betul kata Seifuddin Nasution Ismail. Jalur undang-undangnya adalah dia kena berurusan dengan siapa? Bukan dengan Menteri Belia dan Sukan, bukan Menteri Pertanian. Dia kena berurusan dengan Kementerian dalam eh, Keselamatan dalam Negeri. Jadi soalnya, sudahkah dia berbuat demikian? Kalau sudah, bila surat dihantar, email kepada siapa? Siapa dalam Bukit Aman yang dia hubungi, kata beliau lagi. Ini satu persoalan yang harus kita tanya kepada Raja Petra Kamarudin yang mengatakan bahawa beliau dakwa kerajaan, uh, Raja Petra katakan uh, dakwa kerajaan tak benarkan balik ke Malaysia dan bukan kerana pengecut. <tuh> Um, Saifuddin Ismail bertanya soalan ini yang amat kritikal yang perlu dijawab oleh Saifuddin Ismail apabila beliau kata jalur undang-undangnya adalah dia kena berurusan dengan siapa, bukan dengan Menteri Belia dan Sukan bukan juga Menteri Pertanian maknanya um, Raja Petra Madudin kena berurusan dengan orang yang tepat bukan dengan orang yang sembarangan suka-suka hati dia saja dia kena berurusan dengan kementerian dalam keselamatan dalam negeri jadi soalnya sudahkah dia berbuat demikian kata Saifuddin lagi kalau sudah bila dia surat uh, hantar surat email kepada siapa siapa dalam bukit aman yang dia hubungi kata beliau lagi ini satu persoalan hmm. yang perlu dijawab oleh um, uh, Reja Petra Kamaludin untuk Raja Petra pertama jangan play victim. Kedua, kalau dia benar-benar nak datang balik, dia dialu-alukan kata Saifuddin kepada media dalam temu bual di pejabatnya semalam. Beliau mendakwa Raja Petra yang dianggapnya sebagai rakan ketika gerakan reformasi telah melarikan diri dari Malaysia untuk mengelak tindakan mahkamah. Dalam video Twitter yang dimuat naik pada Selasa Raja Petra berkata dia telah beberapa kali cuba pulang ke Malaysia. Malah bertemu Zahid Hamidi berhubung perkara itu ketika menjadi timbalan perdana menteri dalam pentadbiran Najib Razak dahulu. Dia turut mendakwa telah cuba berunding kembali dengan Bukit Aman berkali-kali. Malah telah mengadakan rundingan dengan dua menteri serta Azalina Othman Said mengenai perkara itu kerajaan tidak mahu saya kembali ke Malaysia kerana bimbang saya akan membahayakan kerajaan itu alasan yang mereka berikan dakwa Raja Petra Kamaluddin lagi Raja Petra mendakwa dia berjaya memperbaharui pasportnya dengan bantuan Zahid tetapi tidak mendedahkan bila ia dilakukan atau jika ia telah tamat tempoh sekarang Penulis blog itu mendakwa tiada kes mahkamah atau pertuduhan yang tertunggak terhadapnya. Beliau mengatakan dia telah berjaya menjejakkan kaki di kedutaan di Suruhanjaya Tinggi Malaysia di Thailand, Indonesia, Singapura dan London tanpa sebarang isu. Apa sahaja pertuduhan terhadap saya telah digugurkan kata Raja Petra. Pertuduhan itu telah ditarik balik dakwanya. Namun yang menjadi persoalan kita tak pernah pula kita dengar pengumuman daripada Kementerian Dalam Negeri ataupun Keselamatan Dalam Negeri tentang hal ini jauh sekali daripada PDRM ataupun SPRM ataupun Immigration Raja Petra dilaporkan melarikan diri dari negara pada tahun 2009 selepas dua waran tangkap dikeluarkan terhadapnya kerana gagal hadir ke prosiding mahkamah berhubung artikel yang didakwa berunsur fitnah yang disiarkan di blognya. Saudara-saudara sekalian, ini satu pendedahan yang luar biasa menjawab kepada dakwaan Raja Petra. Satu lagi um, uh, tajuk berita yang dipetik daripada BH Online. Saifuddin menulis atau tajuk ini menulis Raja Petra kalau rindu pulanglah tapi kena ikut prosedur. Saudara-saudara sekalian, Raja Petra diingatkan supaya tidak menjadikan dirinya seperti mangsa selepas mendakwa kerajaan tidak membenarkannya pulang ke tanah air. Menteri Dalam Negeri Datu Sri Saifuddin Nusyen Ismail berkata, sebagai rakyat Malaysia, Raja Petra boleh pulang namun perlu mengikut prosedur sepatutnya. Katanya penulis blog terbabit boleh menulis surat kepadanya dan memohon secara rasmi untuk pulang ke tanah air. Pertama sekali kenapa Raja Petra berada di Manchester sekarang? Dia lari terhadap satu tindakan mahkamah, kes saman dan dia kalah. Jadi dia larilah kata beliau. Kalau dia pulang kena ikut prosedur sepatutnya. Dia rakyat Malaysia, dia mesti ada dokumen perjalanan sewajarnya. Dia boleh tulis kepada saya kalau dia rindu sangat nak balik. Dia pun rakyat Malaysia, dia cuma perlu buat benda yang betul kata beliau lagi. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Tekan butang subscribe Malaysia kita punya. Kita jaga sama-sama cintai Malaysia ku. Bye-bye. Selamat petang, salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel Ini satu lagi pendedahan yang pastinya menggemparkan dunia politik Malaysia Khususnya Perikatan Nasional dan juga Muhyiddin Yassin Dipetik daripada mykmu.net menulis Muhyiddin Hipokrit, sesumpah politik Itu dikatakan oleh Amno Johor. Sebelum kita teruskan ulasan pada petang ini yang memang panas supu hot ini, sila tinggalkan komen anda tentang ulasan dan tajuk daripada MyKMU.net ini. Apabila menulis Muhyiddin Hipokrit sesumpah politik, apa maksud sesumpah politik dan mengapa Muhyiddin dikatakan hipokrit? Kerana ini adalah yang didedahkan atau didakwa oleh Amno Johor kerana kita tahu sebelum ini Muhyiddin Yassin merupakan salah seorang daripada pemimpin UMNO Johor dan nama Muhyiddin naik menjadi ahli parlimen dan berkembang menjadi ahli politik Malaysia kerana parti yang beliau kini tinggalkan iaitu UMNO. UMNO Johor menyifatkan bekas timbalan Presiden parti Tan Sri Muhyiddin Yassin sebagai sesumpah politik yang berbahaya dan harus ditolak oleh rakyat negara ini. Setiausahanya, Datuk Abdul Halim Sulaiman berkata, ini kerana Presiden parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu itu akan bertindak dengan mengeluarkan kenyataan yang hanya menguntungkan dirinya mengambil kira suasana politik semasa. Bila kita bercakap pasal bekas timbalan Presiden AMNO, Presiden Bersatu dan bekas Perdana Menteri, mungkin label paling tepat kepada Muhyiddin adalah manusia paling hipokrit, kata AMNO Johor. Apatahnya, dia sendiri bercakap tak serupa bikin, kata beliau dia boleh tuduh selepas 50 tahun dia tak sangka UMNO boleh bekerjasama dengan DAP padahal dia yang lebih dulu berjabat tangan berpeluk mesra dengan pemimpin-pemimpin DAP seperti Lim Kit Siang dan Lim Guan Eng semasa bernafsu untuk jatuhkan kerajaan Barisan Nasional BN pada tahun 2018 kata mereka sebabkan dendam kepada Amno yang berikan kesenangan kepada dia selama berpuluh-puluh tahun, Muhyiddin sanggup bersengkongkol dengan DAP semata-mata nak membalas dendam dan kemeruk berkuasa, katanya dalam satu kenyataan di sini hari ini. Abdul Halim yang juga ketua Amno bahagian Tebrau berkata, Muhyiddin mempunyai rekod sebagai individu hipokrit dan pengkhianat dalam sejarah politik negara kerana pernah membuat tuduhan terhadap DAP sebagai sebuah parti Kauvinis. Beliau menduduk DAP hanya sebuah parti Kauvinis yang tidak pernah memperjuangkan nasib orang Melayu. Sebaliknya, berjuang untuk Malaysia, uh, Malaysian Malaysia sejarah perjuangan DAP dari dulu hingga sekarang terlalu Kauvinistik. Begitulah gambaran buruk yang Muhyiddin berikan kepada DAP ketika jadi musuh. Tapi bila nak berkawan balik dan ada agenda politik peribadi, Muhyiddin terus jadi sesumpah. Dalam satu ucapan pada Januari 2018, dia pernah memberitahu, prinsip bersatu. Siapa bertanding atas pakatan harapan PH, DAP, Amanah atau PKR, kita sokong 100% peratus, kata beliau. Pada ketika itu dia begitu yakin setelah terbuang daripada AMNO bersatu dan PH telah menjalin kerjasama. Hasilnya PH menang dalam PRU 14. Begitu juga dalam kes dia bersama PAS, Muhyiddin pernah melabelkan parti yang dia duduk bersama dalam perikatan nasional hari ini adalah parti ajaran sesat katanya. Justru beliau mengingatkan Muhyiddin Sekiranya hendak meludah ke hak, jangan ke langit supaya tidak jatuh terkena batang hidung sendiri. Kalau nak buat tuduhan melulu kepada Amno, intai dulu kudis yang membusuk di badan sendiri. Jangan berlagak suci dan tak pernah buat salah macam orang lain. Semuanya sudah ter terakam dan tertulis dalam sejarah. Katanya dipetik daripada utusan dipetik semula daripada mykmu.net dengan tajuk Muhyiddin Hipokrit Sesumpah Politik Saudara-saudara sekalian dalam tulisan kali ini yang dipetik daripada mykmu.net dengan memetik daripada utusan yang paling menarik sekali ialah apabila penulis mengatakan bahawa bila kita bercakap pasal bekas timbalan presiden AMNO, presiden bersatu dan bekas menteri, perdana menteri ini, mungkin label paling tepat kepada Muhyiddin adalah manusia paling hipokrit kata mereka. Apa taknya? Dia sendiri bercakap tak serupa bikin. Dia boleh tuduh selepas 50 tahun, dia tak sangka AMNO boleh bekerjasama dengan DAP. Padahal dia yang lebih dulu berjabat tangan berperuk mesra dengan pemimpin-pemimpin DAP seperti Lim Kit Siang dan Lim Guan Eng semasa bernafsu untuk jatuhkan Kerajaan Barisan Nasional BN pada 2018 kata beliau. Sebabkan dendam kepada AMNO yang berikan kesenangan kepada dia selama berpuluh-puluh tahun, Muhyiddin sanggup bersokongkol dengan DAP semata-mata nak belas dendam dan kemeruk kuasa berkuasa katanya dalam satu kenyataan di sini hari ini. Abdul Halim yang juga ketua AMNU bahagian Tebrau berkata, Muhyiddin mempunyai rekod sebagai individu hipokrit dan pengkhianat dalam sejarah politik negara kerana pernah membuat tuduhan terhadap DAP dan sebagai sebuah parti Kauvinis. Beliau pernah menuduh DAP hanya sebagai sebuah parti kauvinis... ...yang tak pernah memperjuangkan nasib orang Melayu. Sebaliknya berjuang untuk Malaysian Malaysia. Sejarah perjuangan DAP dari dulu hingga sekarang terlalu kauvinistik. Begitulah gambaran buruk yang Muhyiddin berikan kepada DAP ketika jadi musuh. Tapi bila nak berkawan dan ada agenda peribadi... -peribadi politik peribadi Muhyiddin terus jadi sesumpah. Dalam satu ucapan pada tahun 2018, dia pernah memberitahu, prinsip bersatu, siapa bertanding atas sepakatan harapan PH sama ada DAP, Amanah atau PKR kita sokong 100%. Pada ketika itu dia begitu yakin setelah terbuang daripada AMNO, Bersatu dan PH telah menjalin kerjasama. Hasilnya, PH menang pada PRU 14. Begitu juga dalam kes dia bersama PAS, <tuh> Muhyiddin pernah melabelkan parti yang dia duduk bersama dalam PN ini hari ini sebagai parti ajaran sesat katanya. <tuh> Justru beliau mengingatkan Muhyiddin sekiranya hendak meludah ke langit atau ke, uh, meludah ke hak jangan ludah ke langit supaya tidak jatuh terkena batang hidung sendiri kata beliau kalau nak tu buat tuduhan melulu kepada amnu intai dulu kudis yang membusuk di badan sendiri jangan berlagak suci dan tak pernah buat salah macam orang lain semuanya sudah terakam dan tertulis dalam sejarah katanya lagi Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Tekan butang subscribe Malaysia. Kita punya. Kita jaga sama-sama cintai Malaysia ku. Bye-bye. Selamat petang, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Isu yang hangat petang ini yang anda harus ikuti dari awal sampai akhir ialah berkaitan dengan bertapa kelakarnya Muhyiddin mahu jadi Perdana Menteri semula. Dipetik dari mykmu.net. Haha. Saudara-saudara, sebelum saya teruskan ulasan pada malam ini, jangan lupa tinggalkan dahulu komen anda dan tekan butang subscribe. Tekan butang subscribe itu percuma. Saudara-saudara sekalian, apa pendapat anda tentang keinginan Perdana Menteri-Perdana Menteri yang dahulu ingin menjadi Perdana Menteri kali kedua? Rekod Malaysia menunjukkan um, Tun Mahathir Mohamad menjadi Perdana Menteri sebanyak dua kali. Selain daripada itu Ismail Sabri Yaakub satu kali Selain daripada itu Muhyiddin Yassin satu kali Dan Anwar Ibrahim juga satu kali Namun demikian Yang paling berpotensi Untuk memecahkan rekod sekali lagi Menjadi Perdana Menteri Ialah Bukan Ismail Sabri Yaakub Bukan Tun Mahathir Muhammad Tetapi Muhyiddin Yassin <coughs> Ada orang cuba mempertikaikan Mereka kata um, Muhyiddin Yassin tak akan jadi Perdana Menteri Tak akan mahu jadi Perdana Menteri Tetapi ramai juga mengatakan bahawa Keinginan Muhyiddin Yassin untuk menjadi Perdana Menteri Tidak akan pernah lenyap Tidak akan pernah berkurang Bahkan makin meluap-luap Oleh sebab itulah Seorang penganalisis mengatakan bahawa kelakar Muhyiddin mahu jadi perdana menteri ini alasan mengapa Muhyiddin Yassin kalau jadi perdana menteri lagi satu perkara yang kelakar saudara-saudara sekalian penganalisis politik Lim Sian Si menyifatkan Hasrat pengerusi Perikatan Nasional PN, Tan Sri Muhyiddin Yassin, mahu kembali menjadi Perdana Menteri sebagai sesuatu yang kelakar. Apa pendapat anda sekalian? Adakah anda juga sependapat dengan penganalisis politik ini, yaitu Lim Sian Si? Yang meng, uh, menyifatkan sebagai keinginan Muhyiddin Yassin ataupun kemauan Muhyiddin Yassin untuk mahu kembali menjadi perdana menteri adalah sesuatu yang kelakar. Adakah anda juga berpendapat itu kelakar? Kalau Anda berpendapat itu kelakar, apa sebabnya? Tolong tinggalkan dalam ruangan komen. Tetapi menurut penganalisis politik ini, yaitu Lim Sian Si, beliau menyenaraikan beberapa perkara, beberapa hal yang membuatkan Muhyiddin Yassin sebenarnya kelakar kalau mahu jadi Perdana Menteri lagi, kata beliau. Menurut beliau, Malaysia ketinggalan dari segi ekonomi berbanding negara-negara lain di dunia sepanjang tempoh Muhyiddin menjadi perdana menteri dahulu. Beliau mengatakan bahawa Malaysia ketinggalan dari segi ekonomi berbanding negara-negara lain di dunia sepanjang tempo Muhyiddin menjadi Perdana Menteri dahulu itu sebabnya apabila orang membandingkan pemerintahan Perdana Menteri Muhyiddin Yassin dengan pemerintahan Anwar Ibrahim ada yang mengatakan jauh panggang dari api beliau mendakwa situasi itu berlaku akibat sekatan pergerakan separuh masa dengan tempo yang dikatakan antara paling panjang di dunia kata beliau lagi dah tak pandai ekonomi tapi masih mau lockdown. Um, kami begitu lama sebab tamak kuasa tulis Lim lagi. Saudara-saudara sekalian, pada pendapat saya, um, kepimpinan Muhyiddin Yassin sebenarnya bernasib malang kerana um, kebetulan ketika beliau menjadi perdana menteri, betul-betul um, tepat pada waktunya COVID-19 melanda seluruh dunia bahkan Malaysia. Khususnya, ini menyebabkan muhyiddin Yassin terpaksa membuat keputusan-keputusan yang luar biasa yang tak pernah diambil oleh sesiapa di Malaysia, termasuklah mengumumkan PKP ataupun Perintah Pergerakan Kawalan Pergerakan, yang mana ianya telah pun dibuat. Namun, beberapa penganalisis politik mengatakan itu adalah separuh masak dengan tempoh yang paling panjang antara paling panjang di dunia. Sim menulis Dah tak pandai ekonomi Tapi mahu lockdown kami begitu lama Sebab tamak kuasa Tulis beliau Lockdown pula tak berkesan Berbanding negara-negara lain Sebab dia buka kilang-kilang Dan tapak pembinaan Tapi tutup perniagaan Kedai-kedai kecil Katanya dalam hantaran Facebook hari ini Sian Si berkata situasi yang berbeza berlaku semasa Datuk Seri Najib Tun Razak menjadi Perdana Menteri <coughs> beliau memberitahu data bank dunia menunjukkan kadar pertumbuhan keluaran dalam negara kasal KDNK negara sepanjang tempoh Najib menjadi Perdana Menteri adalah lebih tinggi berbanding lebih tinggi berbanding pertumbuhan KDNK dunia ini bermaksud Ekonomi Malaysia semakin penting dalam dunia masa Najib. Biarpun dia tercabar dengan krisis the great recession dan krisis keruntuhan mengejut harga minyak dunia pada tahun 2014 hingga 2016. Namun, ia berlaku sebaliknya pada tahun 2020 dan 2021 di bawah Muhyiddin jelasnya. Siansi turut mempersoalkan sama ada PN mempunyai calon perdana menteri selain Muhyiddin. Jika Muhyiddin bukan calon perdana menteri bagi PN, ada kemungkinan kami boleh terima tulis beliau. Tapi jika dia kekal calon perdana menteri, mereka-mereka maka tak payahlah sembang katanya. Eh, MG dengan tajuk Kelakar Muhyiddin mahu jadi perdana menteri. Saudara-saudara sekalian, apabila membacakan perkara ini memang menarik dan memang luar biasa. Ikuti terus ulasan selepas ini.